I'm not it done eating. excuse for the barking. Okay. Algesil. Aku tu atas pelanggana apapun. Tu nak nak pilok. Di pasakan ni jani kuang. Awak kumai nak kos-kos? Nak. Yang di pasakan ni sana. Oh, di kos-kos na. Awak kumai nak kos-kos dah? JR nak kos-kos anak tu. Di pasakan ni jani ni kuang ba nang taga bye-bye yun.
swan dance. My tummy is full. Thank you for watching, everyone. Don't forget to subscribe and share my videos and like. Bye bye.